Ni hao, Wajiao, Lachlan. Ni hao, Wajiao, Logan. Today we are going to be counting from 0 to 20 in Mandarin. Ling. Yi. R. San. Su. Wu. Yo. Ba. Chi. Jiu. Shir. Shir Yi. Shir A. Shir San. Shir Su. Shir Wu. Shir Liu. Shir Ba. Shir Chi. Shir Jiu. R. Shir. 再见。再见。